Nak Milo? Pula mak nak Milo. Musang nak Milo. Baru potong rambut eh? Potong rambut mana kat kau? Bang, lima awet. Oh, lima awet? Budak Milo ada lima awet? Muka sama tu. Tahu, ni kalau dah besar siap. Kan? Ni kalau kecil sikit. Baru potong rambut lah? Kat mana? Ha? Kat bubble. Kat bubble. Eh, macam mana basikal ni? Dah tukar belum tempat duduk? Apa yang merah? Ha? Dah. Tak bawa pun? Kat rumah. Oh. Okey lah. Macam mana esok sekolah? Macam mana? Cuti berapa hari lah? 5 hari kan masuk satu ahad? Tak puas lah cuti 5 hari? Tak puas? Asal tak puas pula? Nak main game. Tu macam mana? Minggu depan ada lagi satu hari lagi. Bang. Ha? Minggu depan ada cuti lagi satu hari. Game saya tu bang, season ML dah turun. Dah turun dah. Kira budak-budak ML lah ni. Ya, dah ni lah. Esok dah sekolah tak boleh lah, kalah. Habis lah, tak boleh push rank lah. Boleh lah. Budak bila main ke lah? ML. Terak dia. Tak terak. Di BFF. FF. Game Free Fire. Zaman bila? Tang, dia tak ada pintu. Aduh. So hari ni kita dengan budak-budak Milo dan kawan dia. So dua orang je. Aku tak tahu lah. Budak lajak dah tak ada ramai. Tak tahu lah. Macam mana geng-geng lajak? Jauh dah racing dah. Kalah? Dah. Menang. Saya menang kan. Ni laju sekali. Laju. Saya smile. Macam S1R motor ni. Mantap gila. Kena buat cuci-cuci sikit sekarang ni. Cuci sikit. Ni korang boleh konvoi ni. BMX. Boleh buat bintang. Boleh. Brake padu tak? Ni brake tak ada. Tak luka. Brake kaki lah. Tak apa ni. Ni brake. Mantap. Okay. Kira esok sekolah? Bosan. Asal bosan lah kan? Boleh jumpa kawan-kawan. Oh, jumpa kawan-kawan. Jumpa kawan-kawan. Lagi berapa bulan je kan? Lepas tu nak masuk sekolah menengah kan? Tak ada. Tak ada. Dia tak nak masuk sekolah menengah? Macam mana? Tahu dia ni. Nanti dah besar. Ini lambat lagi. Nak nama dia siapa nama dia? Ini Am. Am. Ilham. So Ilham ada lagi setahun. Duduk sekolah lama. Belajar. Dari sekolah menengah taklah susah nanti. Macam mana? Alright, so itu saja geng. Aku baru kenal dengan PJK. Tak larat ni nak tunggu turn futsal. Okay, Zaz.